Bendahari Agong Barisan Nasional Hishamuddin Hussein berharap kesetiaan ahli akar umbi terhadap perjuangan UMNO dan gabungan itu tidak dikecewakan. Ahli Parlimen Semerong itu berkata, kelangsungan masa depan parti banyak bergantung kepada ahli akar umbi yang selama ini setia dengan perjuangan serta penerimaan rakyat terhadap BN. Hishamuddin berkata, beliau kini mempunyai lebih masa untuk menyumbang kepada perjuangan parti kerana tidak lagi berada dalam jemaah menteri. Katanya perjuangan harus diteruskan tanpa perlu menuding jari terhadap mana-mana pihak. Beliau berkata pihaknya akan mengkaji dan meneliti semula keputusan pilihan raya Parlimen Padang Serai dan Dewan Undangan Negeri Tioman bagi melihat mood serta sentimen rakyat.